dah cuba kurangkan makan. Aku dah cuba bersenam. Aku dah cuba kira setiap kalori yang masuk. Tapi setiap kali aku naik atas penimbang tu, angkanya tetap sama. Orang nampak aku tertawa, tapi mereka tak nampak apa yang aku lalui setiap hari. Bangun sebelum matahari terbit, penat bekerja, penat urus keluarga, penat jadi kuat untuk semua orang. Dan bila semua orang tidur, aku berperang dengan diri sendiri. Bukan sebab aku tak tahu cara nak diet, tapi sebab aku terlalu penat untuk terus berjuang. Ada yang kata aku malas. Ada yang kata aku tak disiplin. Ada yang kata aku tak cukup usaha. Tapi mereka tak pernah berada di tempat aku. Mereka tak tahu berapa kali aku menangis diam-diam. Berapa kali aku berjanji, esok aku cuba lagi. Mungkin aku memang tak mampu. Mungkin aku memang akan kekal macam ni. Tapi hari ini aku sedar. Masalahnya bukan sebab aku tak mencuba. Kadang-kadang kita bukan perlukan lebih banyak usaha. Kita perlukan bantuan yang betul. My journey is begin.